Sejak diperkenal pada Mac 2013, hanya 200,000 daripada 13.9 juta pemegang unit amanah saham Nasional Berhad ASNB mendaftarkan pelaburan mereka di bawah skim hibah amanah dan pengisytiharan amanah. Menurut pengarah eksekutif dan ketua pegawai eksekutif ASNB, Muhammad Hussein, skim itu penting bagi pemegang menamakan 10 penerima mutlak yang akan mewarisi pelaburan unit amanah mereka. Beliau berpendapat sambutan agak rendah itu berikutan kurang kesedaran dan pengetahuan pelabur mengenai instrumen tersebut. Justru bagi mengelakkan lebih ramai pemegang unit memilih skim itu, ASNB menawarkan potongan harga 50% bagi yuran pendaftaran daripada RM180 kepada RM90 bermula 15 Mac lalu hingga 15 Mei ini. Prosesnya itu apabila sudah dikeluarkan ataupun sudah dimasukkan ke dalam hibah amanah, ia terkeluar dari, bagi orang Islam, terkeluar dari pengiraan faraid. Itu yang advantage-nya lah. Okay. Maksudnya hibah amanah kita boleh beri pada sesiapa. Kalau kita masuk faraid itu hanya penerima-penerima tertentu saja. Itu kalau kita go detail. Hibah amanah yang diperuntukkan bagi pemegang unit Islam dan pengisytiharan amanah bagi bukan Islam merupakan salah satu instrumen pengurusan aset ASNB. Proses tuntutan juga dipermudah dan mengambil masa 21 hari dari tarikh tuntutan dikemukakan. Tanpa hibah amanah dan pengisytiharan amanah, unit ASNB akan menjadi harta pusaka dan perlu diurus mengikut saluran ditetapkan yang kebiasaannya mengambil tempoh yang lama.